Polis Diraja Malaysia PDRM menjalankan siasatan terhadap pengacara sensasi Azwan Ali kerana dipercayai memperlekehkan proklamasi darurat yang diisytiharkan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman, Datuk Huzair Muhammad berkata, siasatan dilakukan selepas polis menerima laporan mengenai klip video Azwan Ali. Menurutnya, rakaman video berdurasi 41 saat ditularkan pemilik akaun Facebook Zai Mikael pada 12 Januari lalu. Siasatan dijalankan Unit Siasatan Jenayah Terkelas USJT Bahagian D5 JSJ Bukit Aman mengikut Seksyen 504 Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Azwan dipanggil ke pejabat USJT Bukit Aman bagi membantu siasatan hari ini, katanya dalam kenyataan. Huzair berkata siasatan akan diteruskan untuk mengenal pasti pemilik akaun Facebook yang memuat naik dan menularkan klip video berkenaan. Katanya PDRM menggesa orang ramai supaya menjadi pengguna media sosial yang bijak, berhemah dan tidak menggunakan platform itu sehingga boleh mendatangkan kegentaran awam serta mengganggu gugat keharmonian negara. Tindakan tegas tanpa kompromi akan diambil terhadap individu yang sengaja mengancam keselamatan dan ketenteraman awam, kata.